Tengok gelagat Mat Gabra ni, tak tentu arah dibuatnya. Mat Gabra, macam kelas. I memang nak jumpa you pun. Apa hal? Nak buat homework lagi ke? Tak jelah. Saya ni dia bahan ketawa orang. You tahu? Relax. Mat Gabra, Khamis 26 Januari, 8.30 malam. Di Kuasa 3 Malam TV 9, juga di saluran Astro 149.